cakap. Ada, ada. Cakap, cakap, cakap. Cakap. Cakap, cakap, cakap. Weh, cepat. Dah ada. Itu lah. Siang pula eh. Aku je. Aku. Eh, mana Rifa? Oi. Baik. Eh? Eh? Mana? Jauh. Baik. Aku tak minta. Bawa lari, bawa lari. Ha, terima kasih tu. Kamu aku botak. Hai? Lama. Ah. Oh, ada sikit, ada sikit. Ah, ada sikit. GI, GI. Bawa habis cukur rambut lah. Offside tak eh? Oh. Eh. Wadang nak kasih. Masuk. Alamak. Okay. Alah. Eh. Hey, oh. Yolah. Offside. Offside. Come on now. Eh. Offside. Kawan. Dapat. Alah.
next FIFA kita apa kita buat player tinggi sikit lah. Macam aku suruh stick to this at least macam 5'10 ke. Boleh. Okay, boleh. Yang aku pakai yang right back tu 6'1. Ah kau? Semalam ke mana? Okey ah. Ah tak. Dia lembik. Okey ah, pada aku 6'10 6'11 just nice lah. At least boleh ada fight sikit tu bola atas kan. Yul. Alamak, aku. Itu aku yang akan dia pergi kat kau. Aduh. Ni habis kat aku tadi. Aku pun nampak je. Kena prank ah. Oh. Okay. Apa tu? Alamak. Sure. Ah, yeah. Come on. Oh, lebek dah naik tu. Dah tinggi tu. Sorry. Aku try je. Train aku yang finish lah. Siap. Belum tahu nanti FIFA 24 macam mana. Ya Allah. Oi, wei. Wei. Wei, tak masuk. Come on. Kan sekali. Alah, dia sangkut pula. Arif mana? Oh,
Air. Eh, alamak. Tak dapat. Oh, saya. Ah, tu. Ak. Carbon. Oh. Alah. Wait, wait, wait. Ah, yeah. Come on, come on. Keep going. Hey, hey. To play out. Hey. Alamak, tak kuat. Okay. Alah. Ayak. Oh. Oi. Oi. Mampus. Wah, aja. Ah. Ai. Batu pun nak keeper. Alamak. Tak dapat pula AI. Ayah, aus. Oh, happy day, Ali. Yes. Ah, eh, Wan. Tak dapat. Tak kasih. Tak dapat second ball eh. Siapa? Aku pula tak gol. Siapa batu pun saya tukar keeper. Semangat saya tekan shoot. Aduh. Eh, Allah. Dorang. Tak ada kasi ujung. Dia yeah, dapat. Oi. Amor dah. Come on. Oh. Goal! Allah!
nak gasi juga. What the hell? Eh, amat banyak chance sini. Ah, tu lah. Aku. Ah. Baik sekali ya. Come on. Alamak. Ah. Ah, alah. Tak masuk itu lagi. Alah. Tak dapat ke? Nice. Wait. Yes, go. Last meal. Alah. Dah dekat sangat lah ni. Ada. Eh. Sini tak kasi. Kau hajar. Final attack lah. Banyak chance dah. Buruk macam muka aku. Muka tua dia. Kita build sekejap lah. Tiger. Aku ada. Oh, tak ada. Lihat tu pun keluar. Dua hilang. Dua orang hilang. Apa ni? Oh, dua. Sekejap ya. Tak handsome lah. Aku nak pilih random random antara korang ambil penalty.
Kita kasi chance kat orang lain pula. Aku random lah. Gitu je Win kau. My idol. Betul, banyak betul idol kau eh. Betul. Okay, siapa aku nak kasih ni? Tak boleh tengok eh, tak boleh tengok kat rule eh. Aku select order tu. Okay, let's go. Aku rasa next game kan, kasi Afan main RCM lah. Aku duduk bawah. Dia dah tanya. Bagi aku CM ni aku nak aku tak cakap. Nanti aku pergi CM je. Nanti dia pergi RCM. Jadi dia boleh main atas lah. Atau nanti semua kat atas tu juga. Ada. Dia sembarang hari ni. Boleh apa dia si. Aduh. Aduh. Penuh saya ni. Oh, M60 dia tinggi je. Oh. Tender lah. Oh, tak ada strength je lawan. Bola. Oh, baik. Baik ya. Ha. Alamak, tak nak shoot. Lambat. Besar saya ni, Afan. Oh.
macam pingpong. Ya, jangan pas aku eh. Jangan pas aku. Serius. Kiri. Hai. Tu tak aku cakap. Apa dia? Betul, kau tengok kat was. Aku baca. Dia dah besar, yeah. Dia dah besar. Okay, lebih baik dia stay belakang. Nanti dia turun, dia nak lari patah balik susah, berat. Oh. Okay. Tak berganjak dia. Wait. Oh. Dia minta. Tak pun minta. Ah, baik, dapat. Dapat. Okey. Dapat. Yeah. Let's go. Jadi, on the way. Oh, baik ya. Ay, ay, apa? Eh, sure lah. Dapat sure. Dapat. Dapat. Yes. Cabut macam apa? Oh, ramai itu. Alah. Thank you.
on man. Man, add on man cakap. No, aku pun banyak out of position lah. No. Kita tengok dulu macam mana. Banyak situ juga dia kasi. Come on lah. I'm still tinggi. Lambat. Come on. Jangan hold lama sangat. Kau punya Wen, kau punya build ni boleh pakai untuk tengah tak? Boleh. Aku sok kau tengah lah. Kau take over Afan punya position. Bila? Just malam. Boleh kan? Should be boleh. Aku sok dua kau kan dia. Lepas, lepas. Eh. Tak lepas. Okay, okay, drop. Hai. Nice. Nice. Okay, apa? Jaga min. Lambat. Okay, nanti. Cabut. Alamak, sakit tak apa. Dah ramai tu. Dah ramai tu. Dah kena kepung lah. By the time dapat bola dah kepung. Baik. Baik. Okay, sure lah. Come on. So far so good. 1-0 eh. Draw pun jadi je. Puas hati je. Tengok. Very rare je so, Amin. Tamin. Oh, dia datang. Ada show. Kuat sangat. Sorry. It's okay. Dua-dua tak lock eh.
Eh, sure lah. Relax lah. Friendly je. Hoi. Alah. Ah, okey. Oh. Yes, come on. Yes, yes, yes. Alamak, aku. Okay, wait, wait. Offside. Nak minta jaga, jaga line juga. Dapat juga, dapat. Alamak. Offside pula. Wait, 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 wait. Jangan buat itu. Oi. Alamak, tak ada orang eh. Amok nak. Dah, ya, nice. Boleh, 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 boleh. Nice, Arif. Baik, ya. Kontrol eh, kontrol. Ho, oh, menang World Cup. Banyak favorite celebration saya dulu. Suka begini. Kau tahu tak, Man? Jangan cakap tak eh. Nek, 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 nek. Kontrol, kontrol, kontrol. Aik. Allah Akbar. Zai ada.
Mi hilang Min. Let's go. Zai, ya, ya, Zai. Kalau si Zai main atas aku stay je. Oh, dia swap eh? Tak tahu dia. Kenapa? Halo? Arfan Arbi? Ya betul. Ke Arfan eh? Apa main apa ni? Dah keliru ke? Oh, okey lah. Okey, alright. Oh, nak pandai chip eh? Okay, okay, let's go, let's go, boleh, boleh. Huh? Oh, okay, sekejap. Kau CM tak boleh naik tau? Tak, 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 kau naik, aku drop. Aku drop. Kau nak drop? You drop the grand, knock it down sekali je. Okay, sekejap. Dah lah, kau main RCM je. You stay atas, aku drop. Okay. Okay, guys. Stand by eh. Aku pilih... Afan LB? Afan LB. Aku pilih penalty random people. Tak boleh tukar eh. No. For this time round, no. Okay, stand by. Man, saya ketawa man. Cerita sikit man. On mic. Random. Everybody have a chance. Siapa yang kena tu dalam match tu tak kena penalty, nasib dia. Betul. Yang tadi tahu tak siapa kena? Tak tahu. Siapa? Teka lah siapa. Siapa tu? Bukan aku lah. Bukan kau. Okey, okey. Apa ni? Armin tak dapat? Tak. Kalau kau buka Armin, Arif bukan Azman. Azman Karoti ya? Azman tadi. Dia nak LCB. Masih masuk. Boleh lah masuk je. Go je pun tak boleh spell. Bahu tak. Dah tukar okay, eh? Dah. Okay. Man, cerita man. Cerita man. Okay eh, tak apa kena eh. For tonight, apa? Arif punya nama tak kena select. Kasih kita kesian antara ni.
Arif boleh relax tu. Arif boleh relax. Arif fokus free kick. Ya. Eh. Oh, tak apalah. Kau dah download balik apa Zai? What was it? Ajak Wawan sekali lah main. World War Z. Datang download PUBG tak dapat main pun. Ah, tu lah. Eh, ada kat sini. Eh, betul lah. Okey boleh. Oi, jauh. Penalti. Siapa? Tak tahu kena. Yalah. Carry on. Ai. Ai. Baik. Tak apa orang ambil je. Lagi tak ada match tu, lagi tu kau penalty taker. Tak apa orang ambil je. Apa? Dapat. Dapat. Dapat lock. Clear. Yes, cantik. Bola pancit. Ayah. Baik, oh, tak dapat je. Tak dapat. Lalu gini. Yellow card. Come on lah. Kita lawan siapa ni? Worker Party eh? Entah. WP? Worker Party. Aku tak boleh tackle ni. Aku yellow je. Tak. Oh. Baik. Baik. Oh. Alah tekan lah, sorry. Ujung. Alamak. Nice.
Tahun lepas tu jaga ujung lah. Air tengah tu jauh jaga eh. Alamak, oh. Lagi. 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 Alamak, salah pusing. Dia macam tahu je bola nak keluar. Come on. Yeah. Dia main center back okey pula ni. Oh. Apa? Oh, objek. Oh, okey. Alert, alert, alert. Okey. Tak boleh, tak ada orang. Oh ya. Ah. Okay, okay, okay. Tan, tan, tan. Oh ya, yeah. Rambut mangkuk eh, rambut. Kau haji haji. Yo lah. Rambut mangkuk eh. Basket lah, basket. Oh, basket. Oh, yeah. Siul lah. Ay. Alah. Siul lah. Okey lah, at least dia memang mangkuk tu tak tak teruk sangat macam Chinaman punya. Gila. Apa formation tadi? Oh. 4-3-2. Oh, eh. Okay. Apa kau main tengah ke? Aku main tepi pula. Ya, saya sekali aku main topi ya. Boleh. Oh, Mr. tu carry on man. Sakit nasib kau dah habis win. Ha? Lagi dah. Ah, aku dah. Score, ah, dah, dah. Okay. Jadi pas lah. Boleh go to, boleh layak ke peringkat seterusnya. The next one. Okay. Okay, ada CV buat. Ada apa? Tak. Tak lah, korang dua kat belakang pun dah kuat lah.
Ming Afan dah settle lah. Azim boleh settle. Azim boleh settle seorang. Azim yang yompang. Azim yang yompang yang AI lagi ke. Come on, I mean. Can do it, man. Yang Azim tak ada eh? Oh, yang Azim tak ada. Dia kata malam maybe dia on. Aku rasa either besok ke lusa tu lagi on. Oh, aku main topi eh. Okay. Ya, betul. Aku dah pedik. Oh, tak dapat detect. Hai Azai. Lagi Azai. Offside. Alah. Kosong je. Sangkut. Okey dah. Oh, okey. Betul yang kena kau. Kiri, yes. Salah lah. Bola jauh lah, sorry. Apa ambil dia, guys? Aku offside. Betul punya slide. Nice. Yellow card
Siapa? Richard. Kau? Aku. Wait, wait. Oh. Alamak, tak ada orang. Alamak, AI ni. Gomen, gomen. Aku cover belakang. Okey, dapat. Okey. Oh, alah. Masuk pula. Kasih balik eh. Tak betul. Ai! Kasih siapa tu? Tak ada. Okay. Hello. Bye, Amin. Ah, boleh tu. Bye. Yes. Kenapa di chip? Dapat eh? Dah kat depan pun dapat dalam. Malam ah. Seram ah. Ha? Ah, rabbit ada orang. Best stay behind while attacking pun sama juga dia naik. PUBG dah ada baru punya. Apa dia? PUBG. Yang ada mobile ke? Tak, PS ni. Ya ke? Tak ada, maksud aku pun ada update baru. Oh, update baru. Alamak, tak lock.
Angkut. Nice. Oh, tolak. Gol lah. Eish. Ah, dapat lah. Alamak. Nice. Baik. Ah. Yes. Eh, oh. Ya. Cantik dia tu. Baik. Oi, alamak offside. Offside. Boleh dapat tembus offside pula. Wei wei, idea idea. Wah ya. Oh. Ah. Mana dia? Baik, baik. Eh. Ah. Lepas lah. Oh, okay. Clear. Ada. Baik. Tu ada depan. Yes lah. Terus, terus, terus. Ha, Arif, ada. Alah, kamu. Allah. Lagi. Wahai aman. Allah. Kiri. Baik.
Wei, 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 wei. Oh, wei. Alah. Sat. Dia tahu aku kat situ. Eh? Oh. Tunduk eh. Eh, kena tarik. Oh. Oh, baik ya. Oh. Ayah. Nampak Zai? Oh, ayah. Nampak Wen? Halo? Okay. Sabar, sabar, sabar. Ayah. Ya. Eh, tak, tak lock lah. Goal. Okay. Oh, ya Allah. Eh, tim lagi. Ayah kat mana? Betul yang fight je. Ui, tak ada orang. Oh.
Hai, Baik. kena balik je. Mana dia? Aku bawa baik. Hai. Kan sekali. Fun. Alamak. Fun, wake up, wake up. Fun. Oh, nice. Yeah. Eish. Yalah, baik satu. Baik, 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 baik. Tadi siapa yang kau suruh bangun je? Ha? Amin, amin. Oh. Just, Amin punya timer untuk tidur dah time out. Amin tu lah, Amin. Amin. Amin ada, Amin. Okay, okay. Oh. Easy sini. Oh, okay. Amin. Amin. Offside pula. Sorry lah, siapa. Jaga line pun alal. Dai. Pen. Oh, dah hilang. Alamak, Amin ni pula ternaik. Okay. Kau dah ada balik ke? Allah Akbar. Ada ada. Okay. Adoi, yolah. Okay, nice. Alamak. Tahu pasal sakit lah, sakit. Hai. Hai. Baik, baik. Kan kan nampak man your favorite celebration. Yeah.
confident. Eh, tak dapat. Oh, okay. Apa pun. Oh. Alah. Oh. Hello, salah direction. Wait, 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 come on. Hey, aku bau kan lagi. Anjak mau boy. Oh. Ada paut. Eh, ya, tak lepas eh. Cai, cai, cai. Dah berapa? Dua je. Oi. Ei, siola.
Baik, Owen. Outside. Eh, apa tu? Okey. Alamak, tekanlah blok. Wait. Yes. Gayon lah. Alamak, tak ada orang. Ah. Mantil. Baik. Eh, tak lock. Tak lock ke? Alamak, oh, kita oh, oh, dapat. Aik. Aik. Pas, pas. Oi. Jauh show aku kasih tupas. Ada cup biasa je tadi. Lagi satu lah boleh lah. Lepas dua tu. Oh.
Alright. Lagi. Dah macam tim hari tu lah eh. Come on lah. Masih menang lagi lah. Tadi kita draw eh. Draw tu. Ah, ada apa-apa. Nice. Oi. Oh. Apa? Alah. Oh. Allah. Baik. Oi. Ah, come on. Let's go. Oi. Wait. Asal dekat sini tu lah. Oi. Tu kai bag pun dekat situ. Tu drop, tu drop. Ah, shoot lah. Alamat tackle di sana. Ah. Lek, jangan dekat each other. Satu orang dia pergi bola. Ah. Yeah. Ish. Baik. Ha. Lagi. Alah, tak lepas lah. Hai. Yeah.
Ada ada ada. Boleh. Eh. Alah, Eh, tak dapat. tak dapat eh. Paling kalau kat depan je. Astu. Alamak. Saya sekali lah kau. Eh, siul. Tadi aku tak tak nak kasih. Ah. Okay. Eh, slide kau eh. Bastard je. Bro, nak tak aku nak fight dengan dia sekarang ni. Ujung ujung. Ah, boleh, ujung ujung. Ai. Nak kena panggil lah eh. Tunjul eh, tunjul eh. Bukan. Bukan, bukan, bukan. Tunjul. Angkat kaki je. Baik, nice. Oh, baik. Nice. Okay, go, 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 go. Run, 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 Forrest, run. Aye. Nice try, nice try. Semua diri kat padang. Oh ni. Taf aku. Ha. Okay. Oh. Makcik boleh jadi eh. Apa? Makcik love Sony. Makcik mana ni? Mak tak ada lah. Satu makcik ni tengok apa Hotspur kat Singapura kan. Oh, jom dia makcik love Sony. Siul lah. Itu Lion City Sailor betul ke tak betul tu? Dia seorang Singapore team. Lain semua Europe je. Dapat lah siap tu.
Nice. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Dah cakap kan je tak. Dia masih terbawa-bawa dia punya mimpi gamers kat sini. Gamers ke main lockball? Yes. Sik. Oh, ah, dia boleh. Yes. Ke hujung lah. Eh, sana lah. Baik lah. Ada orang ke sana? Belakang. Ada. Oh, yeah, nice. Nice. Nice lah. Baik saya. Nice oh, lah. Baik. Ya. Nice lah. Baik dah counter. Nice, nice. Bengang gitu kan eh. Hold hold apa hold. Hold je. Takut dia comeback je. Itu lah. Kontrol alamak, kontrol. Tengah tak ada orang. Oh. Alright, counter, counter. Ada ni, man. Okay. Minta dia, man. Yes lah. Eh. Shoot. Alamak, alamak kau blok pula. Aku nak elak. Dah nak elak. Sorry, sorry. Alamak. Oh, selamat. Nice. Pelannya je kasi. Okay. Okay. Entah deh. Ah. Tutup. Halo. Tak masuk. Sikit je. Nice. One go. Alamak, tak ada orang. Alah. Tak apa.
Go go. Nice. Ah. Dapat. Oh. Lama ni ujung dia tak ikut lah. Alah tak dapat. Ah, ah. Selamat siap. Oi. Ah, minta minta. Siulah. Boleh ni, hai. Nice. Aku drop lah. Eh? Hilang. Ah. Cantik ah. Oh. Ah. Ah, sayang. Oh man. Okay, okay. Fire attack, come on. Oh yeah. Oh. Oh. Ah. Sayang, malah berobot. Kita main last game lah. Aku mata pun dah berat. Esok siapa ada adalah. Esok kerja aku tak ada. Besok tak ada. Besok lusa tak ada. Besok Wednesday kan? Besok Wednesday. Wednesday Thursday tak ada. Friday important. Eh, Man tak ada ke dalam? Man macam left match je. Man tak ada? Tak, macam tak ada. Aku nampak left match. Ni. Alamak. Team ni lagi. All the way. Man, kau ada kat dalam tak, Man? Ah, Man tak ada. Tak ada. Hai. Eh, dorang forfeit eh. Kira boleh lah. Okay, one more game. Siapa main atau main okay.
kenapa? Apa pakai build left back eh? Betul. Entah. Okey, boleh ya. Better player. Sure lah kat MLS Arsenal lawan MLS All Star eh. Diorang result apa? Macam that time Man U dengan Arsenal kan diorang walaupun diorang menang diorang ada penalty shootout kan. This time lah diorang main crossbar challenge. MLS All Star lawan Arsenal. Skor berapa tu? Entah, kita tak tengok skor. Sudah. Outside. Apa pun.
Oi. Oh, okay. Oh, you. Oi. Okay, dapat. Oi. Wah, tak fancy pula. Baik. Hey. Alah, saya. Siolah. Okay. Clear lah. Eh, apa ni dia tadi sir? Okey dapat. Nice. Alamak, kuat sangat. Mana aku rasa Afan je motor. Dia bukan CDM. Tahu tak pun. Dia motor RCM attacking lah, ah. Cara dia main dah boleh tahu. Dia kalau main dapat main bagus defending center back je lah. For far aku dapat CDM, aku tak nampak je as a CDM player. Kalau center back, yes. RCM. Okey apa dia main RCM? Ah, dah. Ah. Alamak. Betul aku stay bawah tadi. Ya. Boleh. Sempat. Hai. Okey. Alamak. Osman. Oi. Kan sekali. Betul. Yes. Ada. Oh tak ada. Oh sorry, dia tak ada kat dalam. Alama ujung. Kamu AI ujung. Oh iya.
Eh, salah salah position lah. Aiyah. Award dah. Come on, come on. Come on. Boleh dapat pula. Pendek. Gol. Nice. Come on. Hi. Aku pun nak man celebration ni. Bye. Arif pun nak. Yelah. Kita okay, buat lagi ya. Siapa belum? Kita belum skor. Oh, nice. Alah! Tak lepas. Oh. Ayah, win. Tak nak lari pula dia perempuan. Eh, jangan. Oh. Dah keluar. Eh. Go go go.
hujung. Oh. Alah, depan sangat lah. Sorry. Rocky pun nak Rocky. Ah, sembah, sembah. Ah, okey. Ah, try. Ah, tanpa okay. Yang bertuah dapat. Tanpa yang bertuah dapat. Kau kau. Hei, wah, rifle ram tu rambut ke mop sih. Nice. Alah. Sengaja ni semua. Gol. Tu kau rembat tadi dapat. Oh. On target. Wah, kau minta, kau minta, kau minta, cepat, cepat, cepat. Nak kita, nak kita. Ah, cepat, cepat. Let's go. Let's go. Let's go. Yes. Wait, wait, wait. Hey, wait. Time ah. Apa Awan? Oh. Hello. Wait, wait. Awan. Oi. Hey. Ah, boleh dia ni sik. Eh, kau aja. Banyak kau aja. Lepas opponent dapat 3 minit je. Aduh. Hey. Okey okey. GG GG. GG GG.